Assalamualaikum dan selamat petang. Jadi hari ni kita nak buat live berkaitan dengan dial cam. Nak cerita apakah basic untuk dial cam tuning. Sebab apa tau? Pasal topik saya ni saya buka sebab kadang-kadang orang dia pakai je sebagai puli. Dia pakai je sebagai puli pada enjin. Lepas tu dia nakkan power, kita nak adjust kat mana? Kita nak adjustkan power, nak advance ke, retard ke. Kalau kata cam standard, kalau guna cam racing, lagilah rumit. Kita kena adjustment yang betul supaya pertama valve dan juga piston tak berlanggar, dia tak sentuh. Kemudian dia punya kedudukan valve tu betul, buka tutup valve tu betul, sama seperti spek pengilang cam. Adjustable kan puli ni, ini brand HKS lah. Tak pasti ori ke tak customernya. Kalau pakai adjustable puli yang bukan ori, dia akan menyebabkan pertama material yang digunakan ni tak bagus. Kalau yang bukan ori lah, nanti kita akan pakai lama-lama dia akan ada lekuk. Ada lekuk dekat bahagian yang kena dengan timing belt. Jadi dia akan makan timing belt akan cepat rosak. So kalau kopi lah, elakkanlah pakai, nanti kena beli 2 kali, pemasangan pun 2 kali. So adjustment puli boleh pakai pada kereta auto. Kita boleh buat trik untuk adjustkan dia punya overlap supaya power boleh dapat awal, pick up tu dapat awal. Tapi pada high RPM dia akan rasa lambat sikit. So B series kalau pakai benda ni, dia bolehlah dapat advantage untuk naikkan power awal ataupun hujung. Kalau kata guna cam yang lebih tinggi, cam shaft yang lebih besar, duration lebih tinggi, lebih agresif, kita boleh setkan kedudukan tu lagi yang betul lah untuk keluarkan power. So topik untuk dial cam ni sebenarnya saya nak fokus pada macam mana kita nak kira dial cam. Contoh saya tunjuk, kata saya buat live berkaitan dengan dial cam. Saya nak share sikit lah bagaimana proses untuk buat dial cam tu dalam kaedah kiraan di atas kertas. Jadi sebelum kita pergi pada kiraan atas kertas tu, saya nak terangkan lah. Nak terangkan lah apa peralatan yang digunakan. Macam dekat tangan saya ni ada dial gauge. Ini adjustable cam puli. Dan juga ini adalah dia punya piring ajaib. Degree wheel. Di sini pun juga ada needle kecil lah, needle tak nampak. Saya share lagi detail. Macam ni lagi nampak jelas. So ini kita punya needle yang digunakan untuk dial cam, needle. Lepas tu kita ada dial gauge. Kemudian kita ada degree wheel. So degree wheel ni dah kotor lah, hari-hari pakai. Kalau cam pro biasa boleh kan? Cam pro biasa boleh pakai. Cam pro biasa kalau kata standard, banyak orang pakai adjustable puli. So yang banyak pakai adjustable puli ni dia nak effect power lah. Kebiasaan adjustable puli ni kita boleh buatkan power tu, kita nakkan awal RPM power, hujung tak ada, ataupun awal RPM power dia lemau, ataupun hujung ada. Kita boleh pilih dengan adjustable puli, dengan cam standard. Kalau setup adjustable cam puli, cam duration yang betul, compression piston yang betul, insyaAllah padu. Dia bukan boleh masuk sajalah, kita kena kira juga. Siapa yang pernah pakai adjustable puli ni, kita adjust, kita boleh dapat respon yang cepat. Tapi bezanya kalau pakai adjustable puli dengan cam standard, dia akan rasa respon tu cepat tapi power hujung tak ada. Itu kalau dengan cam standard. Cuma bila custom, dia akan guna puli yang luar ni original, tapi yang dalam ni dia custom, yang ikat dengan camshaft, supaya dia punya permukaan dapat original balik, yang duduk pada timing belt dapat original, dia tak mudah makan. Lepas tu kita boleh adjust. Cuma keburukan dia biasanya dia punya rate untuk dia punya duration degree salah satu tu dia agak besar. Biasa saya jumpa macam tu lah. Tapi kalau guna original dia tak ada masalah makan timing belt. Untuk dial cam barang dia akan jadi mahal dekat sini. Yang saya pegang ni adalah dial gauge. Dial gauge ni kalau beli branded macam saya pegang ni Insight, boleh tahan lah harga dia.
Kemudian kedua yang mahal adalah degree wheel. So degree wheel ni saya dah pakai lama. Dulu ada dia punya garis yang original lah. Sekarang ni saya dah tempel dengan kertas. Dia adalah aluminium. Jadi ini mahal juga harga dia. Kau boleh tengok. Tapi kalau kata serius buat untuk boleh buat. Piring dia boleh buat. Kalau pandai custom boleh. Yang untuk dia punya ni ada template, ada jual, ada Google boleh dapat lah. Template balik lah. Tapi yang penting ni lah. Ini aluminium. Degree wheel tak fit. Dia tak fit semua kereta. Sebab degree wheel ni macam saya pun pakai stick glue ataupun double side tape lekat pada pada crank pulley. Jadi dia tak fit. Kita kena pandai lah pasal pada kereta pun kedudukan dia sempit. Kita nak letakkan degree wheel ni pada crank pulley tu kadang-kadang kena pada engine, mounting, oil filter. Jadi tak fit semua kereta. Kalau nak buat, jangan besar sangat lah. Sederhana je. Diecam, pernah dengar tak orang bercerita pasal diecam? Camshaft yang besar duration lah. Ataupun istilah lain orang panggil camshaft racing. Camshaft racing yang kita guna bersama dengan adjustable cam pulley. Yang mana bila kita guna adjustable cam pulley dengan sama dengan cam racing, kita perlu buat proses diecam untuk dapatkan bukaan intake valve buka tutup dengan betul. Pernah dengar tak cam racing? Cam racing dia punya kat kotak dia tulis 272, 272, 288, 304. So nombor besar-besar lah. Ataupun nombor yang kecil sikit 264. BC Racing, betul. BC Racing, Calford ataupun brand Jasma. Ada juga macam-macam brand lah ada. So sebenarnya yang tulis dekat sini 272, 288, 304, 264 ini adalah orang panggil advertise duration. Advertise duration ni maksudnya cam yang tertulis pada dia punya kotak ataupun spek dia. Boleh jelas nampak tak? Pada saya punya skrin saya nampak jelas lah. 272, 288, 304, 264. So sebenarnya itu apa? Jadi ini adalah duration cam. Yang mana kalau 264 ni adalah cam orang panggil untuk daily use. So biasa dalam 264. So biasa guna cam yang untuk dalam 260 degree, dia lebih besar sikit daripada cam standard. Itu adalah cam kita panggil daily use. Dia kalau kita pasang ni, dia punya timing aircon semua okey, dia tak ada rough, tak ada teruk sangat. Kalau kata kita bawa biasa pun smooth. Kalau kita lompat lagi sikit, cam yang lagi agresif 272 degree. So 272 degree ni, ini adalah cam spek untuk race. Tapi kalau kita pakai 272, masih lagi boleh guna aircon, tapi agak teruk lah. Tapi dia tak seteruk 288, tak seteruk 304. Dia bergantung lah pada kereta. Apa power kita nak, apa power band yang kita nak, apa setup gearbox dan juga kegunaan kereta tu nanti. So, semua cam ni 264, 272, 288, 304, bila kita masuk pasang je pada kereta, automatik kita kena buat proses dial cam. So, kita kena faham sikit lah basic kenaan dengan cam 264, 272, 288, 304. Yang mana kalau 264 dia lah daily use, bunyi dia tak ada kasar lah macam orang pakai cam degree lagi tinggi. Tetapi kalau kita guna 272, 288, 304, ini bermakna dia akan bawa power pada RPM lagi tinggi. Jadi biasa kalau kita nakkan bunyi, kemudian dia punya power setup untuk race, kita nakkan RPM dalam 6,000 ke atas lah, 7,000, 8,000 RPM, kita kena guna cam
duration lagi besar lah, 288, 304. Tetapi kena tengok jugalah setup gearbox sesuai tak sesuai untuk bawa. Sebab bila kita guna cam yang lagi besar macam ni, 288 304 ni kira besar lah, tak sesuai untuk daily use, dia akan jadi low RPM, memang tak ada power, jadi sangat berat. Tapi bila kita dah lebih daripada 3000 ke atas, baru dia rasa power tu datang. Bila kita guna saja high cam, automatic kita kena guna adjustable cam pulley. Sebab apa? Sebab cam tu dia datang tak tepat. Kadang-kadang kita set up kereta, kita adjust dia punya kedudukan, bukan kedudukan lah, kita guna head gasket lagi nipis, tebal, semua tu memainkan peranan. Dia punya bukaan. Jadi adjustable cam pulley kita boleh adjust kedudukan intake open dengan close lagi cantik lah. Kalau kita guna adjustable cam pulley dengan cam standard, susah nak dapat timing kuda. Kita kena buat overlap terlampau tinggi. Kalau kereta tu twin cam, boleh dapat dah efek tu. Tapi dia tak akan ada power pada air cam. Banyak customer saya datang, dia kata kenapa saya guna cam tinggi tapi tak bunyi cam. Biasanya 288 punya rating degree duration, dia akan ada bunyi sikit lah, bunyi kasar ataupun bunyi timing kuda. So benda tu sebenarnya ikut daripada manufacturer. Kalau dia punya overlap crawler tu tak cukup besar, LSA wide LSA, biasanya dia tak akan bunyi walaupun 288. Kalau engine tu twin cam, kita boleh adjust LSA. Kalau yang 4G15 tak dapat. Memang tak banyak 4G15 pun dapat bunyi. Tapi biasa kalau crawler 288, biasanya saya boleh anggarkan buka aircon semua tu mesti stabil. Betul tak? Boleh kalau nak guna adjustable cam pulley yang murah pun boleh, tapi kena tengoklah siapa pernah pakai. Dia akan nampak bila kita dah jalan lama, dia akan berlekuk. Nak nampak lekuk dah, saya tunjuk dekat sikit. Contoh macam ni lah. Okey, belakang putih. Ini gigi. Kalau kita dudukkan timing bell dia dekat sini, contoh kawasan sini timing bell, bila jalan lama-lama, kita akan nampak berlekuk ni. Ini rata ni. Kalau kita guna yang murah punya, kita akan nampak kan timing bell dia berjalan atas ni, pusing. Dia akan nampak lekuk berpusing ni. Haus. Dia cepat haus dan kita akan nampak timing bell tu dia dah bermula nampak macam keluar benang. Ya, cepat haus. Dia rosak. Itu sebab tak sarankan pakai yang murah. Kalau murah, ada user yang pernah pakai lama, tak ada masalah, boleh. Kalau kita pasang kan adjustable pulley ni, kalau pasang kat sini dia ada, nampak tak ni? Pas sikit. Okey. Tak pasti boleh nampak ke tak. Okey, sini. Dia ada tanda tengah. Dia ada A dan juga R. Dia ada advance ataupun retard. Lepas tu dia ada dia punya garis-garis halus. Garis-garis halus ni biasanya untuk model ni satu degree ni, satu garis ni adalah 2 degree. Jadi kita boleh adjust lah. Kita nak advance, nak retard, nak power awal, power hujung. Kalau guna cam racing, kita boleh adjust bukaan tutup dengan betul. Brand Aerospeed okey tak? Aerospeed setakat ni okey, boleh. Boleh pakai. Ramai customer datang, saya adjust, saya buat dial cam, dia guna Aerospeed, nampak okey. Kalau kita guna adjustable cam pulley pada kereta yang high rev, contoh B16A, kita gunakan benda ni, kita boleh adjust sebenarnya. Kita nakkan power tu ada sikit lagi dekat high RPM, ataupun kita nak kuatkan sikit lagi torque awal, boleh pakai. Okey, kalau kita pasang saja adjustable cam pulley ni pada kereta standard, pertama kita kena pastikan marking betul lah. Macam kita nak tukar timing bell, kita buat marking kosong dekat crank, lepas tu marking atas lah. Kalau kata 4G63T, dia bertemu, kita buka, kita pasang yang baru, adjustable cam pulley, kita set kosong dulu untuk safety.
Kita takut nanti kadang-kadang manufacturer kita tak tahu dia pasang dia tanda marking kosong ni dia tepat kosong ke tak, itu tak tahu. So, ada kes dia pakai brand yang bukan ori lah, dia pasang, dia kata dia dah pasang tengah ikut marking, tapi bila saya dial dia bawa tak ada power. Jadi bila saya dial balik, kita kena lari gigi ni habis baru dapat kedudukan betul. Jadi rugilah. Jadi kalau kita pilih brand yang elok, yang baik, biasanya dia punya top marking tengah ni betul. Jadi kita boleh buat lah dry intake kita advance sedikit 2 degree untuk dapatkan dia punya top awal lagi baik. Tapi sebaik-baiknya kalau kita pasang je cooling ni kena ada cam. Pasal kita tak tahulah, kadang-kadang walaupun kita punya engine spec sama, kita tukar gasket tebal ke nipis ke, itu dah larikan dia punya marking pada cam pulley. Sebaik-baiknya kena ada cam. Sebenarnya ada kiraan macam mana kita dapat. Kalau kita beli cam yang kata 272, jadi kita dial, sebenarnya kita takkan dapat lah exactly 272 degree. Dia akan dapat kurang-kurang sikit lah. Tapi bergantung jugalah. Kita tak tahu 272 degree ni dia ambil bacaan berapa kalau perasan tak, ini adalah dial gauge. Bila kita letak pada valve, setiap kali kita pusing valve tu tekan, kita akan nampak dia bergerak. Jadi untuk manufacturer dia nak ambil kiraan untuk dapat 272, sama ada dia ambil bacaan 0.05 ataupun 0.1. So macam dekat tangan saya ni adalah dial gauge ukuran 1 mm. Daripada kosong ni kita tekan sampai ke kosong balik. Sorry ya. Okey. Ini bersamaan dengan 1 mm. Jadi kalau manufacturer tu dia kata kiraan 272 degree pada 0.05, maksudnya dia akan gerak 5 garis. Dapat 272. Jadi bila kita dial, kita akan tengok balik dapat tak 272. Tapi kebiasaannya bila kita dial tak akan dapat dah. Mungkin manufacturer guna 0.01. 0.01 maksudnya sikit lah. Sikit ni dia gerak. Daripada kosong, dia bergerak sedikit 0.01. Dah kira sebagai kiraan untuk dapatkan 272 degree. So, tujuan kita dial cam dengan cam racing tu, kita pilih cam yang sesuai, lepas tu kita pilih ratio gear yang sesuai, lepas tu kegunaan kereta tu nanti kena sesuai. Contoh untuk main track, kalau kereta engine tu engine geometry dia lebih pada high ref, kita boleh pilih ratio gear yang boleh main high ref, iaitu close ratio. Kemudian setup untuk cam pun kita boleh guna direction tinggi. Dia match lah semua tu. Permulaan lah, kalau biasanya orang nak jinak-jinak dengan motorsport, benda ni adalah perkara pertama lah dia orang tukar. Kalau kereta jenis boleh support lah. Jadi kalau kereta jenis MyV ataupun yang jenis guna timing chain tu, dia tak ada chance yang lebih lah untuk pakai. Kalau kereta yang 4G15, 4G93, 4G63 Mitsubishi ataupun Honda B series, H series yang boleh guna benda ni, biasanya dia akan ambil adjustment ke pulley, dia akan pasang dengan harapan dia boleh dapat power. So benda tu memang boleh dapat power. Dengan cam standard kita boleh dapatkan power pada low RPM, ataupun kita nakkan power low RPM rendah sikit jadi tinggi pada RPM, kita boleh buat dengan cam standard.